start the video like this. Hi, I'm Aisha. And I'm Mufti. And today, we got a goo! Hi guys, saya Aisha. Dan saya Musin. And hari ini, helikopter. Kita akan masak! Aisha akan masak satu dish and Musin akan masak satu dish. Kita akan buat competition. And Ija dekat belakang kamera. Assalamualaikum. Okay. So, Ija hari ni akan jadi judge. Dia akan rasa dan menentukan siapa yang menang competition memasak di antara suami dan isteri. Dan siapa yang menang competition ni akan mendapat 150. Tak ada, merepek. Okay, so kat depan ni semua adalah common-common appliances. Wah. Tapi hari ni kita tak akan gunakan semua. Campak. Jangan. So, kita tak akan gunakan semua ni. Kita akan gunakan... Okay. Itu kita dah lihat je ke? Ija kena alih. Cincang. Tapi kita kena lompat balik, betul tak? Betul. So, buat apa kita dah diam? So, nanti kita sini, kita ke bawah balik, kita lompat balik. Faham tak? Ija letak kat tengah center eh. Ija larat ke? Budaknya. Center je dah. Okay. Dua. Tiga. So kita akan hanya menggunakan satu mesin sahaja yang menggantikan 21 jenis appliances and kitchenware kan. Dan dia ada 11 modes culinary. So hari ni challenge ni kita kena memasak hanya menggunakan Tokit OmniCook. Ui, Tokit OmniCook. Okay, dalam ni dah ada beribu-ribu resepi. And Aisha dah pilih satu resepi untuk dimasak hari ni. And Musin tak pilih resepi daripada Tokit. Musin akan masak menggunakan resepi sendiri. So, tanpa melengahkan masa, kita akan pergi ke resepi yang pertama, iaitu okay. Penny Bolognese. Kalau nak saksikan kemenangan Aisha, stay tuned. Okay, sebelum kita start, Aisha tunjuk dulu apa yang ada dekat Tokit OmniCook set ni. First, kat depan sekali ni kita ada dia punya main frame with mixing bowl. Maksudnya kalau korang beli dia punya main frame ni memang dapat sekali dengan mixing bowl ni. Tengok kat sini. Dia memang sekali datang dengan mixing bowl ni lah ya, makcik-pakcik. Okay. Selain daripada tu, kita juga ada dia punya measuring cup. Kita boleh taruh kat sini. Boleh tutup. Macam tu. Okay. Kita ada simmering basket. Dekat dalam mixing bowl ni, dia dah come with blender. Dia dah ada blade set. Nampak tu? Dia memang datang dalam mixing bowl. Sebab tu lah kita boleh ganti benda dengan blender. And then kita ada dia punya measuring spoon. So cute. Selepas tu ada scraper. Scraper dia ni tak sangat berkualiti. Memang berat gila. Memang berat gila. So dia tahan panas, tahan sejuk. Tahan. And last but not least kita ada whisk. Kita ada juga dia punya steamer. Dia macam boleh letak dekat atas ni. Dekat atas penutup lah. Untuk steam lah, steam apa-apa. Nak buat pulut pisang ke, pau lepak pisang kelapa manis ke, pau sushi, steam salmon ke, steam salmon, makanan pantang semua banyak guna steam kan. Okay. Inilah yang Aisha akan guna nanti. So basically OmniCook ni macam korang nampak daripada apa yang Aisha explain, dia memang all in one. So dengan adanya benda ni, kita tak perlu dah appliances lain. Hanya perlu tangan je untuk letak barang. Okay guys, so kat sini kita dah ada ingredient dan Aisha akan buat penny bolognese. Sebab korang tahu Aisha suka gila bolognese. Tapi most probably ada barang yang tercicir. Sebab apa Aisha tak hafal. Tapi OmniCook ni dah akan letak kat sini tau, senarai barang-barang sebelum kita start masak. So kita boleh prepare awal-awal. Sepatutnya bila korang memasak tu, korang pandang kat depan lah. Tapi kalau kita nak buat video, Aisha masak dari belakang. Wow. So kita kena connect wifi dulu. Next. So kat sini ada banyak gila resepi, banyak gila sampai masa saya pilih pun macam overwhelmed. Macam oh my god, apa saya nak masak? Lepas tu saya suka penny bolognese kan, saya masak je lah penny bolognese. So korang macam tengok tu dia dah agih dah nak, kalau nak masak soup, dessert, beverage, baking. So contoh macam saya buat appetizer lah, okay. Oh nampak, dia ada gambar tau, so tak adalah macam kadang-kadang kita tak tahu apa benda ni. Ni apa boy? Krokuete. Krokuete ni dia tak tahu, tapi dia ada gambar. Semua dah lengkap. Homemade kimchi. Semua ada babe. Saya dah letak awak punya dekat favourite. Oh wow, awak dah letak kat favourite. Mana okay, favourite? Bawah.
Okay, ni Aisyah buat yang mungkin dah letak kat favourite. Penny Bolognese. Kita dah masuk dalam Penny Bolognese ni. Dia letak maknanya ingredient dah ada. So, kita check lah balik. Adakah kita dah ada ingredient? Pork tak payahlah taruh. Kita guna ni. Ground beef. Halal-halal. Kalau masih start, saya sajak tunjuk dekat bawah ingredient ni. Dia memang dah ada dah step-step. Supaya macam kita kadang-kadang kan some people dia suka baca dulu. So, korang bolehlah baca dulu. Tengok tu banyak dah semua benda dia tulis. Okay, tapi kalau tak nak baca dulu pun boleh? Terus start je. Okay, nanti dia akan bagi one by one. Alright. So ni step 1, macam korang nampak sini 0 gram sebab dia ni ada scale sekali. Jadi first dia kata masukkan 1500 gram air. Wow, dah ada weight scale sekali dalam tu. Okay. Okay lah tu. And then 2 teaspoon of salt. 1, 2. Lagi next. Start cooking. Eh tutup, tak tutup. No parts detected. Safety lah, kalau korang lupa nak tutup dia tak akan start. Tutup dulu yang. Dah ready yang barang kita tekan je start supaya dia masak. Start cooking. Oh, dia pelik. Dia macam kacau lah, baby. Lepas tu tunggu je lah. Haa. Buat lah benda lain. Tak payah jaga-jaga, tak payah. Air pun dah panas, dah 10 minit. So, now kita akan pergi ke step yang ketiga. Cara dia senang je. Korang pump macam tu je. Dia akan pergi next step. Kalau nak undur balik, ke arah lain lah. Dia kata apa? Add penny into mixing bowl. 160 gram. Yes. Oh, dia tak tengok eh, nampak dia sukatkan. Press lagi lah. Start cooking. Sama tengok movie. Jom. Macam, tak tak macam dapur mainan, mainan kecil-kecil tu. Malah. Sini dah saya tunjuk. Dia tu dia mix dalam tu. Nampak? Sama dia tengok kot je dia besar dengan perutnya. Tengok tu. Wow. Tapi jangan pegang sebab air dia ni nampak ni 100 degree Celsius. Boleh buat jadi macam steam muka, nak buat fashion. Boleh. Boleh. Okay, so sekarang dia tunggu je lah dia masak. Korang boleh buat apa je yang korang nak buat. Nak tengok TV, nak main dengan anak, semua boleh. Punyalah senang. Lepas tu dia macam kitchen, kids friendly. Jimat tenaga, masa dan space. Jimat duit tak ada gas. Lepas ni kan yang kita meal plan. I took resepi kat situ, setiap hari kita buat satu resepi guna toki. Aisyah pantang, Aisyah tak perlu risau. Haa lah baby. Aisyah boleh buat. I buat masakan pantang punya ni punyalah senang. Aisyah buat dengan Aisyah ni. Sementara tunggu Aisyah suka baby. Kau yang kau ni rakam macam dari Aisyah. Aisyah ni je. Aisyah letak atas meja ni. Aisyah tengah breast pump tu. Aisyah letak. That's good. Okay, bye. Itu satu benda tentang toki ni, bukan korang kena ikut rule sangat. If korang ada cita rasa korang, macam you want to be extra spicy and all, tambah je lah. Dia dah risau dia tak cukup makan. Dah siap, datang sini dia cakap. Okay, so next. Next step. So kita dah simmer, air semua dah turun. Lepas tu kita add some olive oil. And then we mix. Now kita akan pergi buat dia punya sauce pula. Jom. Okay, dia suruh letak bahan-bahan. And then 20 gram of olive oil. Garlic clove 2. Dia tak tulis. Aduh. Gram. Add je terus. Lepas tu dia kata add carrot 40 gram. So kena jadi 100 lah. Carrot. Press control knob. Alright, tutup. Lepas tu press je. Start cooking. Oh, 12 saat je. Dia blend. You blend yang tengok. Maksud tadi tak payah dice sangat. Tak pun. So, kita tambah ground meat and thyme. Okay. Banyak ya. Start cooking. Dia cook lah. Dia cook. Tapi sambil mix. Nak tengok? Tak tengok. Ya, tu dia gaul. Berasap-rasap guys. Dia tengah masak tu guys. Nami panas. No Nami. Yeah. Oh, please remove the measuring cup. Dah siap. Supaya asap boleh keluar. Dah siap. Tu berasap-rasap. Please white wine into mixing bowl. We don't have white wine. Oh, vegetable stock boleh yang. Tambah chicken stock eh. Kenapa? Tahu tak bau macam kat mana?
macam kat kedai makan mahal. Kan? Macam dia Italian punya, restaurant macam tu. Macam Italian. Sedap ni. Boleh kacau. Ada tu, Kit terus rasa macam Italian chef. Yelah, kalau kita masak sendiri, dia punya bau tak macam ni tau. Kalau masak sendiri, bau badan peluk. Ada substitute untuk white wine yang bukan alkoholik dan halal, iaitu chicken stock. So, kita akan tambah 80 gram chicken stock. Press control again. Start cooking. Sebenarnya tak payah letak ni. Tak payah. Alas masa blend. So dah step 11. Lagi sikit dah nak siap. Mari pelik eh. Boy masak macam ni. Macam duduk je. Tak payah fikir. Tak payah hangit. Glaze water. 200 gram. Letak butter dulu sementara dia jam ambil. RM200. Ni semua dia kata. Okay tu kan? Okay. Okay. Macam main masak-masak masa kecil. Start cooking. Pokit buat semua ni. Kemakan dia. Next. Place penne and parmesan cheese powder into mixing bowl. Ooh, bologna. Yeah. Start cooking. Nanti tak masak, dia rasa sedap. Oh, ya Allah, sedapnya. Transfer into plate and serve hot. Wow. First time Aisha masak nampak wow gila macam ni. Ini macam mana? Tempo. Kau dah hujung-hujung baru kau nak ambil kredit. Selama-lama tadi akak masak kau tak muncul. Wow. Jangan inilah tak payah makan luar dah. Selain dia letak juga ni kat sini, dah banyak keju nak masuk juga. Wow, I tak sangka dia akan juicy macam ni. Wow, ni macam kalau kat restoran, RM18 tau satu plate at least. Bau sedap. Wow. Ni dah. Aisyah buat biasa je. Kau baru tidur sini sehari, kau tak tahu semalam apa Aisyah buat. Okay guys, so ni present. Okay, jangan sikit. Okay, so ni presentation Aisyah punya masakan. So simple, tak ada hijau, tak ada apa. Dah panas sini. Dah. Kalau hijau pun korang taruh tepi, korang tak makan. Kalau Master Chef kan, dia punya juri makan satu je. Tak payah kita habiskan lagi, kita lapar. Kita mangkuk. Sedap gila. Oh my God. Dia, I surprise. Sedap. Dia kalau kita masak sini kita kacau kan. Dia punya meat semua belum tentu masuk celah-celah ni. Ya. Yeah, tapi betul yang lah. Ni makan memang meat ada dalam dia. Wah bagus eh. Orang juri so komen ni puji. Eh tapi surprisingly memang sedap. Maksudnya kan macam oh rasa dia akan jadi rasa biasa ke apa kan. Baik masak macam ni je kalau dah macam ni pun boleh sedap. Tak tahu cakap lepas dia masak guna tu. I rasa deserve 10 sur. Very delicious. Dia boleh masak nasi goreng? Boleh. Oh my god, serious. Ini baru satu resepi dalam Tokit tau. Dalam Tokit tu ada beribu-ribu resepi lagi yang kita orang tak pernah try. Sedap tau weh. Rasa ni masakan ni paling sedap sepanjang kita kahwin. Thank you. I ambil. Cukup. Kalau nak tahu benda ni betul-betul sedap, first Aisyah akan menari, second Aisyah akan senyap. Sedap lah sayang. Sedap. Dah, mungkin tak payah masak saya menang. Sedap. Tanya kerana anda menggunakan Tokit. So sekarang Muslim pula akan masak. Kita dah masak, siapa nak cuci kan? So Tokit ni dia ada clean, macam clean punya mood lah. So ni sekarang kita clean, betul kan eh? Tokit ni dia ada pre-clean punya mood. So senang lah, korang tak payah susah-susah nak basuh. Dia dah basuhkan dah. Nanti korang just bilas je. Okay, tambah pre-clean punya mood. 1 liter air. Drop of detergent. Okay dah, okay. Ni nak bersihkan je guys. Bukan nak masak eh. Cleaning lah. Boleh tengok? Yeah. Oh. Ui. Lepas tu kita bilas je. Go Sam. Okay, biar bersihkan. Lepas tu kita akan sambung dengan you punya resepi. Kali ni giliran Muhsin pula nak masak. Tapi Muhsin, sebab Muhsin dah berpengalaman sikit. So Muhsin takkan ikut yang resepi dalam Tokit lah.
Maksudnya akan masak resepi sendiri. Steam salmon with garlic lemon sauce. Ini barang-barangnya. So ini barang-barang yang Maksud dah beli. So rules dia sama juga, kita kena pakai tokit juga walaupun resepi sendiri. So first of all kita akan buat dia punya sauce. Dekat tepinya nak on button. Lama sikit bang. Oh lama sikit bang. Macam tak ada pengalaman ni. Okay, tunggu je lah. Muka sedih asyik kena marah ke bini. Okay, jadi lah. Tukit. Tukit ni maksudnya two kitchen tau. So connect ke wifi. You tahu nak letak berapa banyak, berapa lama semua? Kata resepi you. So kita akan tengok dia punya sauce punya resepi sebab kita nak tahu berapa lama nak gaul, mode apa nak pakai. What creamy sauce? Boleh? Boleh. Cuma kita tambah lemon je. Kita ikut guidelines yang ni. Tapi resepi lain. So first kita letak 1/4 cup of unsalted butter. Minced garlic. Ambil minced garlic lah. Chicken stock. Letak 4 lah. Telak apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak apa, air tangan tu masuk tak apa eh? Tak apa. Baru dia ada masing-masing ni. Lepas tu kita masukkan parsley. Parsley. Masukkan je eh? Semua. Semua. Ni pun dah macam batu. Betul nak sabun. Dah macam batu dah. Black pepper kita letak sikit. Ini resepi sendiri okay guys. Ikut suka hati lah. Dah. Eh banyak sangat. Oh boleh tu. Lepas tu kita start sahaja. Kita ikut je dia punya guide ni lah. Sebab ni pun dia buat sauce juga. Start cooking. Tunggu dah 7 minit. Senang kan? Senang kan? Parody musik. Okay, hari ni kita akan buat ni apa parody? Salmon parody punya kuah. Resepi musik. Apa yang? Pastinya bukan tu je dah. Apa nama benda kita nak buat ni? Apa benda ni? Apa sauce kita buat tadi? Tukit. Mak, dia tahu mana nak tutup ni? Okay, so sementara kita tunggu buat sauce, kita janganlah buang masa. Sebab chef yang sebenar dia takkan buang masa. So kita akan apa ni, perap dulu benda ni dengan lemon, dengan salt and dengan brown pepper. Black pepper ke ni dulu? Letak je, tak kisah. Tak kisah. Ish. Ish, jangan kau bitak kat kulang buat apa. Sikit dah lagi. Janganlah tak kat tengah. Situ tak kena lagi. Dia. Jom kita tengok kat dalam ni. Baik-baik panas. Panas oi. Yelah patutnya buka. Ui sedap weh bau dia. Hotel 14 bintang tu. Duh sedap. Macam bau ni lah mushroom pasta. Haa betul-betul sedap. Lepas tu sos ni dah siap lah kiranya. Ulang weh saya nampak muka. Sos kita dah siap kan? Dah siap. Dah siap. Mangkuk please assistant. Aish, cincah. Mana si assistant? Okay, shh, diam please. Tarik sikit. Tarik. Kita kukus tu dengan sos dia, punya dengan tu. Dengan air sos kan? Ui. Kita akan search resepi untuk masak salmon. Mood je. Tak. Salmon ada cara dia sendiri. Kita tiru je. Bowl ni kita saja tak basuh sebab kita nak ada aroma-aroma butter sauce tadi tu. Oh, boil blue water ni. Sabar, assistant. Kita nak boil dulu air ni, assistant. 120 degree Celsius. Apa 120 ribu? 120 degree Celsius selama 5 minit, okey? Okey. 3, 2, 1. Start cooking. Tunggu lagi 5 minit. Hang boleh pergi main phone, boleh pergi tidur, boleh pergi main dengan anak, semua boleh dengan tokit. Okey, air dah mendidih. Air dah sangat panas. Step seterusnya, put on the steamer set. So ni adalah dia punya steamer set daripada tokit. Steamer set ni kelebihan dia boleh masak 3 masakan terus. Dia ada 3 level lah. Nah, so nampak 3 tier. So letak satu makanan, satu dua, lepas tu 3. So before kita letak kita punya steamer set, kita kena letak dia punya ni. Apa benda nama dia tadi? Steamer plate ni untuk prevent backflow of steam. Alright. Perfectly good. Perfectly fit, okay. And then kita akan letak salmon dalam pinggan. Lepas tu brokoli ni nanti kita keluarkan awal. Sebab kita tak nak dia over kukus.
Oh betul eh? Haa, memanglah nanti kukul lama-lama tak sedap. Rosemary. Rounders rosemary nak bagi wangi. Bau macam orang kaya. 10 minit, 120 celsius. Start cooking. So guys, sekarang ni dah 5 minit. Kita akan keluarkan brokoli dulu sebab nanti dia terlalu lembek. Korang tak perlu ambil apa tu? Pengepit. Korang tak perlu ambil pengepit, korang tak perlu lapik kain sebab dia ada pemegang kat tepi dia. Senang kan? Lagi 7 saat je, kita punya salmon steam akan siap. Okay, settle. Tapi macam dalam air yang. Itulah air dari steam tu. Air steam tu kan. Wah, nampak ni bawah ni. Mana? Nampak air. Air dia akan jatuh situ. Sengit sikit. Brokoli yang cantik-cantik sahaja. Okey, cukup. Macam cahaya bintang siut. Si ada titik kat sini tu perfect tu. Tapi serius lawan. Ha, cepat je lawan kerja. So jom kita try. Bau sangat mahal eh sebab ada rosemary ni. Jom. Comment down below siapa yang korang rasa layak menang. Okay. I rasa Ijah rasa dulu. Okay, so kali ni makanan ada satu je. Rasa dulu. Ijah kena rasa dulu. Kena. Okay, you rasa dulu. Kenapa? Ni macam tak yakin kan apa yang mesti buat. Orang tak percaya kau. Apa yang nak sos lebih sikit. Air risau juga sebenarnya. Rasalah salmon je dulu. Sebab biasanya grill salmon. Rasalah salmon dulu. Tak payah. Aku tak tahu sedap ke tak. Bismillahirrahmanirrahim. Kau rasa? Ni pula rasa. Macam fake kan? Okay, I berani sikit, I rasa salmon je dulu. Salmon je, okay. Okay, masak. Tak hanyi. Kita kulit lah, kita kuah. Salmon ni sedap. Tapi kuah dia macam tak ada rasa sangat. Kuah dia tak kuat kan? Kuah dia tak kuat. Kan, kuah dia tak apa-apa rasa. Tapi kuah dia kalau rasa baik, Chef. Sedap. Tapi sebab salmon dah sedap. Sebab kesihatan. Ni bagus sihat tu kesihatan. Kan? Ni betul-betul sihat. Ni sihat. Ni boleh buat macam pantang. Eh, biar saya pantang beli salmon banyak. Dia tak teruk tapi dia sedap. Yelah, kalau tak teruk sedap lah. Dia jadi kalau dia lain macam ni. Dia tak sedap tapi tak teruk. Itu baru betul. Tak je. Teruk aja. Sebab tadi kan kau je mesti. Itu sahaja lah kan. Dia tak teruk. Dia sedap. Tapi... dia punya sos kita kena tak rasa tambah kan? Lagi. Cantik. Yelah. Faham? Sebab, sebab ikut resepi Aisyah dengan Ijah kan? Okay, vote. Kalau presentation, Muhsin lah. Tapi it's not about the presentation itself. It's about the taste. Kalau taste... I nak rasa dia punya salmon sahaja. Aisyah. Baby, nanti beli salmon banyak saya pantang. You suka ya? Suka kalau buat macam ni. Yeay, boleh masak untuk I. So, masakan. Okay, you choose siapa pemenang. Aisyah. Aisyah. Sebab rasa betul. Aisyah? Aisyah. Tadi you kata you suka yang ni. I suka ni untuk pantang. I pun rasa Aisyah menang. Tapi presentation, yours is better lah. Jauh better. Makan banyak juga. Bagi aku kalah. Makan juga. Lapar balik. Tadi siapa-siapa pun makan brokoli lah. Cacah je korang. So, konklusi dia. Kalau aku yang tak pandai masak ni pun boleh nampak berselera diorang makan. Tapi sebab kita orang ajar. Everybody yuk. Can cook with Tokit. Betul except kan? Muhsin. Sebab kalau macam orang yang tak pernah masuk dapur, challenge diorang guna Tokit ni, mesti boleh. Betul. Okay guys, so settle lah kita punya pertandingan memasak di antara Muhsin dan Aisyah. Pemenang pun telah dipilih tapi tak ada hadiah. First impression, pakai Tokit Omni Cook for the first time. First impression, I rasa macam another gadget yang akan menyusahkan hidup I, complicated nak guna. And that is my first impression. Ijah? Serius lah, boleh masak semua all benda. Dishes guna benda. Betul. Maksudnya first impression sama dengan Ijah macam betul macam ke Omni Cook ni boleh menggantikan 21 kitchen appliances lain?
Tapi lepas dah guna, macam I silap. Very easy, very user friendly. Betul. Tak payah nak buat research gila-gila macam manual book tebal-tebal. Literally korang on, korang tengok je skrin ni, korang terus faham apa korang nak buat. Betul. Lepas tu kalau kita guna electric punya yang tempat masak tu kan, kan sebenarnya lambat gila nak masak. Tapi benda ni dia gunakan method yang sama tapi cepat. Dia cepat panas, dia tak payah tunggu lama. Lepas tu Aisyah suka, lagi satu Aisyah suka. Macam Aisyah selalu kasi alasan Aisyah tak suka masak. Sebab macam nak masak satu kali makan tu nak kena basuh sampai 3-4 periuk. Dengan periuk nasi lagi, buang benda lagi. Macam malas gila tau. Lepas tu dia ada auto cleaning mode, pre-clean mode. Korang clean je kat sini. And then dah settle clean, korang pergi bilas. Lepas tu kalau masak kan dia merecik habis satu rumah kotor. Yang ni korang tak perlu risau. Wow. Dia tak kotor kat meja unless kalau korang nak tutup pula. Dia tak meletihkan. Betul. Betul, sebab kita dia macam kita set je, tunggu. Set, tunggu. Set, tunggu. Dia tak letih, you nak kena ada seat all the time. Kan kalau contoh kita buat sup sendiri ke sos sendiri kan, kena ada all the time. Takut hangit apa semua ni, tak. Lepas tu benda ni sangat menyenangkan Aisyah sebab tak lama lagi dia akan berpantangkan. Yes. So dia boleh buat benda ni lain sambil masak. So bukan dia, Aisyah masak, Musil masak. Yelah, kan? Even Aisyah dah busy pun nanti kan. Dah busy dengan baby. You boleh set je, tek-tek-tek, letak-letak, pergi buat kerja. Taklah, Aisyah sini. Lepas tu, saya nak selamat kukus. For me, dia kids friendly. Kalau macam ada kata dah ada baby, nanti Aisyah tengah dokong baby dia, Aisyah masak, tak jadi masalah sebab tak ada minyak pun yang merecik ke apa. Bagus lah, Aisyah ni explain. And dia punya kau dah baca ke apa dia punya feature tu? Kau main pandai pula dia explain apa yang okay, lepas tu, lepas ni semua video aku ajak aku masuk. Ada danda, I like dia punya safety features yang dia ada semua benda kena lock. Macam nak cabut, tak adalah benda terpelanting masa kita plan. Nak buka penutup ada lock, nak buka ni ada lock. So kalau setakat terlanggar, kita kata golek lah benda ni. And benda ni dia berat, so tak senang tergelincir ke apa ke. Pun harga dia a bit expensive tapi dia berbaloi sebab dia ganti 21 jenis appliances, kitchen appliances. Kalau total-total 21 tu lagi mahal daripada satu benda ni. Betul. And jimat space and cantik. And kita nak guna long term. So tak adil lah kalau kita nak kira macam mahalnya takkan nak guna 2-3 kali. Ya, memang lah. Kalau setiap kali cooking kita guna mesti jadi berbaloi. Betul. Dia akan rasa rugi untuk short term tapi untuk long term dia berbaloi. Mantap bos. Sebab korang tak perlu masuk dapur, pegang phone tengok resepi sebab resepi semua dah ada dekat sini. Okey, aku rasa kita dah explain habis dah pasal Tokyo Omni ni. And jangan lupa dia ada juga dia punya steamer set macam kita buat steam tadi. So inilah Tokyo Omni Cook, the 21 in 1 cooking appliances. So if korang dapatkan Tokyo Omni, segala details aku akan letakkan dekat description. Go check it out. Thank you so much for watching. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. And see you guys in the next one. Bye. Love it how you love me electric. Like you do.